Since ramai request, kali ni kita belajar Photoshop pula. Dia lebih kurang je macam Illustrator. Beza dia, Illustrator ni guna untuk gambar vektor. Photoshop pula untuk bitmap. Okay, bila buka Photoshop, ini muka depan dia. Macam biasa, Ctrl N untuk New Document and Ctrl O untuk Open File. Macam saya nak New Document, nak New File, sorry. Okay, then Ctrl N. Okay. So, ini size dia, kita boleh bagi nama kat sini. Size dia, width dia, height dia, kita nak ambil pixel atau korang nak centimeter ke apa yang mana korang selesa lah. And then orientation dia, nak landscape atau portrait. Resolution dia, so, saya suka set 300. Okay. And then color mode dia pula. Okay, kenapa saya ambil RGB? Sebab RGB sebab saya nak display dekat screen. CMYK untuk print, macam nak buat poster, nak buat banner. Okay. Alright, bila korang dah tekan create, ini interface yang korang akan nampak. Sini canvas je. Alright, ini dia punya file name. Kat belah kiri ni semua kita punya toolbar kita. Atas ni menu bar kita. And then tepi ni, sini adjustment, sini color palette kita. Kalau korang nak main swatches, dia ada bagi RGB, sini color dia. Gradient, dia dah bagi sini. Pattern, ambil. Okay, ini history dia pula. Okay, ini layer, the panel dia. Okay, bila korang dah nak start editing pula, okay. So korang nak masukkan gambar, korang boleh just ambil gambar yang mana korang nak, korang just drag and drop. Boom. Okay. And kalau korang nampak kat sini, korang tekan yes, click je, alright. And then bila korang dah masukkan gambar, korang just tekan Ctrl J untuk duplicate. Just backup lah bawah ni. Nampak backup. Kalau ada backup senang sikit. So butakan ni. Okay, so dalam gambar ni, alright. So kalau korang nak scale kan dia, besarkan, kecilkan dia, korang boleh tekan Ctrl T untuk scale kan dia. And then nampak tak bucu ni, korang boleh gerakkan lah. Scale kan, nak besarkan dia sikit, nak kecilkan dia ke. And kalau korang tekan Alt, dia akan scale daripada tengah. Dia akan jadi macam ni, nampak? Daripada tengah dia akan scale kan, kecilkan dia ke, dia akan main tengah je. And kalau korang tekan Shift dengan Alt, dia akan uniformly scaling. So kalau saya nak uniformkan atas ni dengan bawah, atas, okay, dia punya height dia, nampak macam ni. And then dia punya width pun sama. Kalau korang tekan Ctrl, korang boleh adjust dia punya, nampak tak, dia punya angle dia macam ni. So korang nak angle atas ni sini sikit, sini besar sikit ke, dia akan jadi macam ni. Okay, kalau korang tekan Ctrl and Alt at the same time, korang boleh adjustkan dia punya paksi dia, nampak, axis dia macam ni ke. Korang nak gerak atas ni sikit ke. So korang boleh, nampak, korang tepi sini, side tepi ni, korang boleh gerakkan dia punya axis dia, paksi dia. And kalau korang tak happy dengan korang punya scaling ni kan, korang boleh just tekan escape. Bila tekan escape, dia tak hilang gambar tu. Dia just tak save apa yang korang kacau tadi. And kalau korang happy dengan scaling korang macam ni, saya happy macam ni, tekan enter. Enter, dia akan terus save. Apa yang korang edit, adjust tadi, semua dia akan save. Alright? Okay, bila korang nak edit benda ni, gambar ni, saya kata korang nak tambah blur effect. Okay, kita ambil blur tool ni. Nampak tak? Tak boleh. Sebab apa? Sebab nampak tak? Dekat sini, enggak, dia ada lambang ni. Maksudnya, gambar korang belum rasterize lagi. So, nak rasterize yang gambar, korang right click dekat layer korang. Nampak tak? Rasterize layer ni. Click situ. And then korang boleh lah tambah effect. Nampak? Boleh tambah blur kan dia. Okay, boleh lah.
nak tambah brush ke, nak buat apa-apa, nak edit macam-macam mana gambar pun, sebab korang dah rasterize kan, so gambar ni boleh edit. Okay, kita main salah satu function yang biasa commonly orang guna kat Photoshop ni, is orang nak main masking ataupun orang biasa guna lasso tool. Kalau korang pakai Photoshop CC lama, korang perlu pakai, kena guna lasso tool, and then korang just click satu-satu sini. Ataupun nak senang, korang pakai polygonal tool. So korang just snap mask ya, sikit-sikit sini. Dia akan maskkan benda ni. So korang boleh just gerakkan lah gambar macam ni. Alright. Kalau okay, dia akan jadi macam ni. So kalau korang tekan apa-apa sekali pun, misalnya kata tekan eraser tool ke, korang nak padam benda ni, tak boleh. Sebab dia akan still select kat sini juga. So korang boleh edit sini je. So macam mana nak deselectkan dia? So kalau korang nak deselect dia, korang tekan Ctrl D untuk deselect. Okay, kalau korang misalnya kata korang tersalah pakai lasso tool, korang tersalah ni kan. Okay, so korang nak deselect dia, so tekan Ctrl D tu deselect terus. Alright, so tapi dalam untuk Photoshop yang version baru atas daripada CS6, korang boleh pakai, kenapa, kalau tekan lasso tool atau tekan ni ke, rectangle tool. Okay, nampak ada select and mask, korang boleh tekan tu. Okay, and ambillah view apa yang korang nak, macam overlay ke, black ke. Macam saya suka pakai overlay. Alright, so tebalkan sikit dia punya ni, and then kita just nak select dia punya apa nama ni, orang ni je kan. So korang boleh just, nampak, select je lah subjek kita, model kita ni. And kalau nampak dia terlebih sikit ni, kita tak nak ambil pokok ni, kita tak nak ambil belakang ni pokok ni, kita just nak ambil model ni je. So korang boleh tekan Alt and korang boleh padam lah. And kalau nak besar dan kecilkan dia, brush ni, right, bracket key kanan untuk besarkan dia punya brush, and bracket key kiri untuk kecilkan dia. Okay, so korang tekan Alt and select lah mana yang korang tak nak tu. Okay, kita dapat dah subjek kita. So korang just tekan OK. So lepas ni dia akan maskkan, nampak macam ni, dia akan maskkan kita punya subjek. And then kalau kita nak tambah background dia, okay, kita nak tambah effect blur dekat background dia, kita duplicate yang ni, backup dulu. Okay, so kita rasterizekan dulu. Okay, macam ni. And then kita nak blur kat background dia, korang boleh pakai blur tool ni. Nampak? Korang boleh lah, kalau korang rajin, korang boleh just blur macam ni. Okay, tapi ada lagi satu effect dekat Photoshop ni, boleh mudahkan hidup korang. So korang boleh pergi dekat atas ni, dekat filter, pergi kat filter. Korang nampak? Dekat effect-effect apa yang korang nak. Misalnya kata korang nak distortkan gambar background dia tu, so kita main, kita ambil twirl, so kita nak twistkan dia macam ni lah. Okay, so nampak belakang dia jadi macam tu. Okay, kalau kita nak main blur je, kita nak buat bokeh effect, so korang pergi kat filter, korang pergi kat blur, pergi kat Gaussian blur, dan main dalam 9. Okay, so boom, nampak dia akan jadi bokeh effect, dia akan kedepankan subjek and background dia akan blur macam ni. So inilah salah satu gambar yang korang boleh main, effect yang korang boleh main. And then kalau gambar ni korang nak invertkan color dia, so korang boleh tekan Ctrl I untuk invertkan color dia. Macam tu, Ctrl I ni untuk inverted color. Ctrl I And kalau korang nak main dengan hue saturation dia, korang boleh tekan Ctrl U. So korang boleh adjust lah hue saturation dia.
nak saturatekan sikit kebat sikit macam ni ke. Lighting dia pun boleh adjust kat sini. Kalau gambar tu terlebih over exposure, korang boleh gelapkan dia sikit. Kalau dia terlebih gelap, korang boleh tambah sikit brightness dia. Okay, macam tu lah. And then kalau korang nak tambah type, korang nak main dengan typography, okay, korang boleh pakai type tool ni. So just tambah je typography dia. Saya kata macam saya nak tambah. Okay, so kita nak adjust sikit dia punya sizing font dia. Alright, kita tambah kat sini lah. Okay, kalau nak tukar colour dia, double click dah boleh lah. Change colour, maybe merah. Okay, last kali kita tengok dia punya layer style. So macam mana nak buka layer style? Layer korang ni, korang pergi dekat kanan dia, korang double click. So dia akan tunjuk layer style dia. Okay ni, contoh ni layer style. So gambar ni kita nak tambah drop shadow sikit. Ha. So nampak ada 3D effect. So korang boleh adjust lah kat sini. Tekan drop shadow. Then biar dia multiply. And ni, kita akan belajar dalam tutorial lain nanti. Ada satu video. Just focus on layer style saja. And then ini nampak tak effect dia? Kalau kita tutup drop shadow ni, nampak hilang. So kalau korang tambah effect apa-apa lagi, main glow ke apa, dia akan ada kat bawah ni. And kalau korang nak tutup effect korang, tekan sini. And kalau korang nak tutup specific effect, just tutup je mata, tekan je mata salah satu yang efek ada banyak-banyak lagi ni. Alright. Okay, itu je lah tutorial Photoshop kita untuk kali ni. Okay, thank you kerana menonton. Kalau video ni membantu, jangan lupa untuk like, subscribe, and dekat sebelah subscribe button tu, tekan loceng tu. Kalau ada video baru keluar nanti, confirm loceng tu bunyi. Alright, thank you support. Ciao.